Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin was salatu was salam ala alamin nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 1 20 21 kita dapat meneruskan perbincangan kita dalam kitab yang menarik nama dia hikayatun fiqhiyatun mukhtarah hikayat pekah dalam cerita beberapa cerita yang dipilih dalam siri kita yang ke-30 kisah seorang sahabat nabi bernama Sa'ad bin Abi Waqqas telah difitnah oleh seorang yang bernama Abu Sa'dah. Abu Sa'dah dia fitnah dengan tuduhan yang tidak baik dan dilaporkan fitnah ini kepada Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar telah membuat penyiasatan dan didapati tuduhan tersebut adalah merupakan fitnah. kita pergi kepada hadis kemudian kita ambil sepuluh cerita hadis ini diruaya oleh seorang sahabat lagi nama dia Jabir bin Samurah Jabir bin Samurah radhiyallahu qala menceritakan syaka ahlul kufati dan ila Umar sebahagian daripada rakyat di kufah report kepada khalifah Sayyidina Umar bahawa gubernur dia Sa'ad bin Abi Waqqas di sana di Iraq di Kufah itu tidak adil. Tak pandai solat. Penakut. Oi, berat ni. Sedangkan saat ini Sayyidina Umar pilih Umar ni orang yang cerdik, teliti, tiba-tiba orang -tiba repot. Sayyidina Umar bila dapat report Fa'azalahu Umar telah memecat Sa'ad bin Abi Waqas daripada jawatan gubernur. Wasta'mala 'alaihim Ammar dan dilantik Ammar bin Yasir menjadi pengganti. Tapi Sayyidina bukanlah percaya kepada report. Cuma oleh kerana ada report dia pecat dulu untuk disiasat. Ini ketelusan saya Na Umar. Pasal kalau orang tua direpot, di tapi dia masih lagi pegang jawatan, orang nak siasat takut. Ah ini kena ingat. macam tempat kita hari ni reportlah berjuta kali pun, hok pegang jawatan jawatan situlah. Ah jadi payahlah orang nak nak siasat kan. Fashakau <tik> hatta zakaru mereka punya report sampai perangkap mengatakan anhu la yuhsinu yusalli. Sa'ad ni bukan sakat tak erti pemerintah Bukan sakat tak pandai terbit Solat pun tak betul Subhanallah Sahabat Nabi hebat Dituduh tak pandai solat Mana tak marah Sa'ad Fa'arsala ilai Sayyidina Umar panggil Sa'ad Faqala ya Aba Ishaq Inna ha'ulai yaz'umun annaka lah tuhsinu tusalli Abu Ishaq tu gelaran dia. Maknanya Abu Ishaq. Orang Iraq ni tuduh mu siapa peringkat solat pun tak reti. Macam mana ni? Teruk sangat. Qala Abu Ishaq Khalifah amma ana. Saya tak pandai solat. Wallahi dia bersumpah. Fa inni kuntu usalli bihim salat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku solat bersama mereka seperti solat yang aku tengok daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sahabat. Sahabat besar bukan sahabat kecil. Ma akhrimu anha aku tidak tidak apa ni cuai longgar daripada salatun nabi. Mana aku buat ikut ikut apa aku tengok. Sunnah solid kata orang. Usalli salat al isya faarkudu fil ula ya ini. Kalau aku salat isya, aku panjangkan bacaan dua rakaat yang pertama. Wa ahdipu fil ukhra ini pendekkan pada dua rakaat yang terakhir. Bila dengar lagu ni, kalau Umar, saya nama pun kata, zakat zannu bika ya Abu Ishak. Inilah sangkaan aku jangkaan aku kepadamu hei Abu Ishaq maknanya ini yang aku tahu yang aku tahu mu ni sahabat yang begitu hebat pencinta sunnah penyebar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang aku tahu tapi macam mana ni kes ni fa arsala ma'hu rajulan aw rijalan ila al-kufah baiklah kalau gitu Sayyidina Umar panggil pegawai dia pegawai penyiasat kalau kita kata SB lah. Uh, rajulan atau rijalan, beberapa orang suruh pergi dengan Sa'ad ke Kufah. Fasa'ala anhu ahlal Kufah. Mugi tanya penduduk Kufah bagaimana pemerintahan Sa'ad pada kamu. Oh, nak dengar ni. Biar biar orang masjid bagi tahu. Wa lam yadak masjidan illa sa'ala anhu. Zuhur masjid ni. Lepas salat pegawai ini bangun Assalamualaikum tuan-tuan bersama kamu Gubernur Sayyidina Umar yang telah memimpin kamu apa pandangan kamu pada pemerintah dia wa yusnuna ma'rufan semua kata ini baik ini sahabat Nabi ini orang hebat tak ada pun mana repot tu hatta dakhala masjid al absin Sapa ada satu tempat masjid bani absin barulah jumpa barang jupo penyakit ni punca penyakit bila ditanya soalan faqa marjulun minhum bangun seorang lelaki laki yuqalu lahu tu bin qatadah nama dia usama bin qatadah diberi, diberi gelaran abu saadah aba saadah abi saadah yang pentingnya gelaran dia abu saadah nuaimati saadah Oh bangun selalu dia. Faqal amma isna syattana. Oleh kerana tuan tanya kami, kami jawab. Ah, oh, rupanya dia dah repot tu. Hak sebenarnya. Ha, baru mengaku. Fa inna sa'dan. Saat ni kana la yasiru bisariyah. Oh. Dia ni penakut ni. Kalau nak perang dia tahu orang pergi, dia relaxlah. Duduk relaks di istana. Orang lain pergi perang. Satu, tuduhan. Tuduhan yang kedua, wala ya'dilu fil qadiyah. Dia ni wala yaqsimu bis sawiyah. Dia ni kalau bagi harta, bagi projek, bagi apa dia ni bantuan tidak adil. Bagi kau orang dia ya. Ha, oh, dua tuduhan. Yang ketiga wala ya'dilu fil qadiyah. Dia dia tidak adil menjatuhkan hukum orang-orang. Tiga apa ni tuduhan. Termasuk tadi tak tadi soal lagi. Tapi dia tak sebut sini. Di sini kata tiga ya. Nak kata tak daripada sahabat ni takut juga dia ni sahabat Nabi besar. Bila dengar lagu ni, oh saat kata dia ni tuduh aku. Baik. Qala Sa'd. Sa'd kata, "Ama wallahi la ad'uwan nabi salasin." Awak tunggu. Aku akan doa minta dengan Allah Taala tiga perkara sesuai dengan tiga, tiga tuduhan kamu tadi. Mu tuduh aku tiga, aku doa tiga. Tanda tuan-tuan, apa doa dia? Kita jangan doa lagi ni nyanyi kau kan. Allahumma in kana 'abduka hadza kadziban. Ya Allah sekiranya hamba-Mu ni Abu Sa'dah ni pembohong qamariyan wasmatan dia bangun di sini waktu tuduhan aku depan orang ramai ni asmata-mata ria nak cari glamour faatil umruhu panjangkan umur dia satu waatil faqruhu biar hidup dalam kepakiran dua wa arridhu lil fitan dan dedahkan dia kepada sebarang fitnah la haula wala quwata illa billah cukuplah tu panjang umur hidup dalam fakir dan hidup dengan fitnah. Apa jadi? Ini doa sahabat. Sahabat dizalimi dan saat ni pula seorang yang mustajak doa. Jangan gurau. Lepas pada tu, iza suila bila orang tanya, "Eh, Abu Saadah, apa sebab awak jadi gini?" Yaqul shaykhun kabirun maftun. Aku ni sudah tua terfitnah asabatni da'watu sa'din aku telah terkena dengan doa daripada Sa'ad bin Abi Waqqas dia tahu tapi nak undur tak boleh kata orang telajuk perahu boleh undur tapi kalau air banjir tak undur pakai hanyut kali dia qala Abdul Malik ahadu ruwati hadzal hadis fa ana ra'aituhu ba'du lepas pada tu aku tengok ni rawi sendiri hak cerita ni dia kata aku tengok Abu Sa'adah ni apa jadi faqad saqata hajibahu ala aynihi minal kibar aku tengok dia ni tua bekeduk habis dah mata keni bulu mata pun serabut pada dalam mata maknanya tak terurus lah orang tua orang tua serabih benar wa innahu yata'aradu lil jawari fit dia duduk tunggu tepi jalan lalu orang perempuan duduk ngasih budak tina enggak budak perempuan mana nak layan dia orang tua bekeduk. Dah lah kecuk tak terurus Kalau tua semak boleh fikir Ini dia kata aku ni orang tua Terkena doa saat Ini ingat tuan-tuan hadis Riwayat cerita ini sahih Dikeluar oleh Imam Bukhari dan Muslim Allahu Akbar Ini bahaya fitnah Dan kita ingat Dilalatul hadis Hadis ini menunjukkan apa Hadis ini dalam banyak bab Dalam bab yang kita nak sebut ini Bab salat ini menunjukkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam imam kena panjangkan bacaan dua rakaat yang pertama pendekkan dua rakaat yang kedua kalau empat rakaat atau rakaat yang ketiga pendek satu secara umum hadis ini menunjukkan bahaya fitnah dan kena ingat doa orang mazlum mustajab doa orang yang dizalimi Allah Taala perkenankan dia tuduh saat tiga perkara saat angkat tangan tiga perkara kan panjang umur fakir ngenak orang tua. habislah apa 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 kehormatan diri kalau orang pertu orang tua lagu ni perangah la haula wala quwata illa billah baiklah para jemaah sekalian itu tag hadis tag hikayat sekarang ni kita nak pergi kepada 10 perbincangan yang pertama rawi yang pertama hadis ni cerita ni nama dia Jabir bin Samurah Tanda ni para pelajar Tanda dia Nama dia Jabir bin Samurah Bin Junadah bin Junduk Haa macam dia Jin belakang ni Jabir bin Samurah bin Junadah bin Junduk Haa kita pun kalau Kita ni ada juga bahasa jenis Nama serupa belakang ini, kan ha. Kalau kalau ayah dia Ar Anak dia Ar belakang Haa ada dulu kawan kita dulu Rosli, Roslina, Roslaini Gak apa lagi Sambung lah kau tak ada jenis art gitu. Baik. Jadi dia ni Jabir Junub Junadah. Abu Khalid As-Suwai seorang sahabat yang masyhur meriwayat beberapa hadis dan uh, dia ni ha ni. Mak dia mak pada Jabir ni nama dia Khalidah binti Abi Waqas. adik beradik saat. Jadi rapatlah dia tu. Jabir cerita hikayat pak saudara dia ada rumah di Kufah dan ada anak zuriat di sana cerita Jabir dulu sebelum kita pergi kepada Sa'ad Jabir radhiyallahu anhu dia kata dengan waktu kami kanak-kanak budak-budak Nabi SAW lalu ke budak-budak famasah khududana Nabi kita gosok pipi kita eh hey, awal mari sini Nabi kita gosok gini, gosok gini. Masya Allah, tabarakallah. Satu hari, Nabi lalu, aku pergi dekat dia. Dia gosok pipiku. Masya Allah. Kata Jabir, pipi aku yang kena gosok ke Nabi, Ahsan, lebih comel daripada hak ni. Allahu Akbar. Masya Allah, tabarakallah. Itu berkat. Itu dia panggil barakah. Kita lah ni jangan main-main. Kalau orang beri kuasa orang itu orang muda-muda itu lagi jauh Ke timbul fitnah pula Khabar-khabar kena reman Na'uzubillah ha, Jangan kurang Ini zaman fitnah ha, nak ikut Nabi ni ya, Ikut Nabi tak apa ha, takut ikut nafsu Sebab zaman sekarang ni Orang muda sangat tular Kalau bak terlibat dengan sekolah agama Sebut dengan nama lagi orang sekolah biasa tak sebut pula tu Itu tidak adil dalam riwayat Muslim Jabir kata sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aku solat bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian Nabi keluar aku pun ikut dia. Uh, dia pun tengok budak-budak Nabi kadang-kadang digosok kepala kadang-kadang digosok pipi dan Jabir kata apa fawajatu Allahu akbar bahagianya Jabir Nabi gosok aku wajatu tangan dia tu bardan rihan sejuk wangi seolah-olah kita ni baru keluar daripada uh, tempat orang apa ni buat minyak atar wangi masya-Allah tabarakallah itu nabi sallallahu alaihi wasallam aku kata Jabir sempat duduk dalam majlis nabi lebih daripada 100 kali majlis ilmu dan aku solat bersama nabi lebih daripada 2000 kali. Allahu akbar. Sukanya Jabir. Jabir mati dalam ketika pemerintahan Bishru bin Marwan al-Irak tahun 76. Baik, itu Jabir. Kita bagi kepada orang panggil tuan cerita. Siapa dia? Nama dia Sa'ad bin Abi Waqqas. Sebut molek. Sa'ad bin Abi Waqqas dia ada qaf Sabdu wakas Abi wakas tu ayah dia gelaran nama dia Malik orang Arab ni kena ada abu orang ada abu kita sini tak biasa main abu jumpa abu sekali plek, jumpa abu plek. Ha. ada orang yang duduk tangga masjid dia ya, jumpa kita orang oh, suka nak buat happy dia tu boleh jumpa nak salah kawit tak salah pakai tepuk tangan tepuk dada saya ni selalu ikut kuliah dalam Facebook Abu Anas. Kok mana satu Abu Anas ni kata. Dia cakap dengan kita dah. Ah ha, dia tak chat. Ha. Dia sebut nama kita betul, tapi Abu Anas tak jumpa cari. Ha, kita kata itu masalah. Kita Abu tu nama kuniah, kunyah. Kecuali beberapa orang yang tak kenal nama, macam Abu Bakar, orang tak kenal nama dia. Abu Hurairah juga. Lebih kenal kuniah daripada daripada nama. Jadi Abu Waqas ni nama dia Malik, maka sahabat kita ni Sa'ad bin Malik ha, nah, itu gelar dia Abu Ishaq Al-Qurashi Az-Zuhri Al qurashi az zuhri al makki siapa dia Sa'ad ni yang kau tuduh-tuduh tu siapa kenal molek Ahadul Asyarah Al-Mubashirina Bil Jannah salah seorang sepuluh orang sahabat yang Nabi kita jami masuk syurga Abu Bakar Fil Jannah Umar Fil Jannah Sa'ad Fil Jannah eh hey, mari buat-buat erok buat kopoh ni mari buat kaca tuduh Sa'ad tak mana salat subhanallah Salah seorang daripada orang yang awal masuk Islam dia masuk Islam ketika umur dia 17 tahun, muda lagi. Wa makasa sab'alayan dan dia ni di antara yang terawal masuk Islam. Terawal masuk Islam umur 17 sempat menghadiri peperangan Badar, peperangan uh, perjanjian Hudaibiyah dan salah seorang enam orang ahli syura yang dilantik oleh Sayyidina Umar untuk pilih pengganti dia masyaallah tabarakallah dia telah meriwayat hadis dalam Bukhari dan Muslim sebanyak 15 hadis Bukhari saja 5 hadis Muslim saja 18 hadis dan masyur saat ini dengan mustajab doa sebab doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dia jadi kisah dia nya salah satu daripada doa yang mustajab dia tu kepada Abu Sa'dah Al-Absi dalam cerita kita ni uh, dia dia salah seorang daripada sahabat yang me, ber, apa ni menyendiri menyepikan diri ketika berlakunya fitnah fitnah apa fitnah uh, pembunuhan Sayyidina Uthman dia tak masuk ahli Ali wala Ali Muawiyah untuk menyelamatkan keadaan alhamdulillah dan dia mati di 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 apa ni di banglo dia di pada tahun 55 inilah muhajiri yang terakhir wafat hmm masyaallah tabarakallah itu Sa'ad bin Abi Waqqas. Kemudian bila Sayyidina Umar pecah Sa'ad diganti dengan Ammar bin Yasir. Cerita Amma ni kita sebut dah dulu, kita ulang balik di sini secara ringkas. Sebab Amma ni di antara orang yang sangat-sangat besar jasa dia di kalangan sahabat. Nama dia Ammar bin Yasir. Nah, Yasir dengan ra. Setengah orang tukar dengan Yasin, Yasin lain, Yasir. Ammar bin Yasir kalau ada orang yang nama Yasir sini letak nama anak dia Ammar bin Amir nah, Amir kena buah anak dia nama Yasir bin Malik al-imamul kabir gelaran dia Abu Liaqazan al-makki ahadus sabiqin al-awwalin salah seorang daripada yang terawal masuk Islam dan orang yang sempat pergi peperangan badar ibu dia Sumayyah Sumayyah maulad Bani Makhzum di antara sahabat wanita yang besar yang di apa ni yang kena azab Amma telah meriwayat beberapa hadis ada hadis dia 60 hadis di antaranya hadis dalam sahih dalam fi ini dan lain-lain kata Amar kuntu tirban li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lisinnihi Amal kata aku ni dekat ya umar dengan umur Nabi. Mana umur dia dengan umur Nabi sallallahu alaihi wasallam dekat. Ha maknanya tirban dengan makna al masil. sama umur. Mana sama-sama 40 waktu dibangkitkan itu. Uziba dia ibu bapa dia adik-beradik dia diazab di Mekah azaban dan sehingga Umar terpaksa mengeluarkan kalimah kufur kalimah kufur tak tahan sangat orang ni oh ha, tak apalah tak ada tuhan tak ada lah maknanya dia keluar kata-kata kufur sebab terlalu dahsyat tekanan kemudian bila lepas dia lari jumpa Nabi SAW dia kata Ya Rasulullah bagaimana dengan iman aku aku kata kalimah ini Nabi tanya dia kaifa tajadi qalbak amar waktu mengelafak kalimah ini bagaimana hatimu kalau mutma'innan bil iman saya hati saya tetap dengan iman tak goyah. Nabi kata fa in adu faud. Kalau dia tekan lagi kamu, kamu katalah kalimah tu tapi dengan mulut je, jangan sampai ke hati. Masya-Allah tabarakallah. Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam telah bagi gelaran amar mulia imanan ila musyasyhi. Nabi kata amani penuh iman dalam tubuh dia tu. Allahu akbar. Kemudian satu hari Nabi sebut Waih ibn Sumayyah Taqtuluhul fi'atul bariyah Kesian Ammar Anak Sumayyah ini Akhir hidup dia akan dibunuh oleh Kumpulan pemberontak Maka Sayyidina Ammar radhiyallahu anhu Terbunuh Mati dia dalam peperangan Sifin Bersama dengan tentera Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Pada bulan Safar Ataupun awal ribuan awal Tahun 73 Tahun 73 Ketika dia syahid, umur dia 93 tahun. Dan dia dikebumikan dengan baju dia tu sebagai syuhada. Walam <tuh> yurasilhu <tuh> dan tidak dimandikan. Radiyallahu anhu wa arda. Baik, habislah tiga sahabat. Jabir bin Samurah. Dengan nostalgia dia. Bagaimana Nabi kita gosok sejuk tangan Nabi SAW. Saat Amin Abi Waqas mustajab doa dan Ammar bin Yasir seorang sahabat yang diazab di awalnya dan mati juga dalam keadaan dibunuh oleh Al-Fi'atul Bariyah kita pergi kepada siapakah pelakon utama watak besar dalam cerita ini nama dia Abu Sa'dah nama dia Usamah bin Qatadah Al-Absi Bani Absi itu Rajulun Nakiratun seorang lelaki laki yang tidak dikenali kata di pengkaji aku tak jumpa nama dia kecuali dalam kisah ni tak tahu mari mana orang wala yakadu yuzkar tidak disebut kecuali dalam peristiwa ini saja maka kita pun tak pedulilah tentang dia tu yang pentingnya pengajaran yang kita nak ambil betapa bahayanya orang yang memfitnah awliya Allah wali-wali Allah Ta'ala yang besar ini jangan cuba-cuba buat perangai dengan dia yang kelima, kita kena tahu uh, siapa dia tu oh, ada, ada catatan nota di bawah ni ibu kepada amal tadi terlupa, sumayyah ustus hidat mati syahid dia di bawah, di azab di Mekah. wahid, wahiyah dialah syahidah wanita yang mati syahid yang pertama dalam Islam Allahu Akbar ketika itu dia sudah tua orangnya ta'anaha Abu Jahlin Abu Jahal tikam dengan tombak dia di kemaluannya radhiyallahu anha Allahu ardaki ya Sumayyah Allah taala lah balah jasa Abu Jahal yang begitu jahat nah baik kita pergi kepada kisah Sayyidina Siasat Umar saya nak umar ni Bila nak lantik orang bukan sebarangan Ini dia panggil siasat Yang pertamanya yahtarul akfa Dia akan pilih orang yang layak Untuk menerima jawatan Dan orang yang sangat bertakwa Kepada Allah Azza wa Jalla Sebab itulah Kerajaan dia besar 10 tahun saya nak umar beritahu tu Luah pemerintahan dia jadi Umar ni nak pilih pegawai-pegawai dia, gubernur-gubernur dia mesti dia pilih yang terbaik yang ada pada ketika. Itu masalah tiba-tiba eh hey, mari surat report. Terkejut saya nak Umar. Ha, tapi itulah yang panggil siasat Umar bila orang report dia tak boleh pejam mata, kan? Dia tak boleh pejam mata. Dia kena ambil perhatian. Jadi cara nak siasat lantik orang lain Ammar ganti panggil saat balik ke Madinah letak jawatan dulu sekejap nah, lepas pada ni selesai selesai kita punya apa ni penyiasatan boleh lantik mula pecah dulu nah, di, kita, di sini pun kita kena ingat sepatutnya lah dalam negara demokrasi ni bila orang tu, banyak sangat tuduhan kepada orang tu letak suruh dia letak jawatan dulu ataupun gantung jawatan untuk beri kebebasan kepada pihak penyiasat untuk siasat tidak akan berlaku lah di tempat kita ni tidak kalau ada jawatan kalau bukan boleh alik mahkamah pun bergebut jawatan lagi nak kata apa baik kita sudah tidak ada Omar jangan pelik Allahu Akbar hmm. Allahu Akbar yang kedua saya Umar ni dia bukan hanya boleh memilih memilih jawapan apa ni pegawai-pegawai dia yang terbaik tapi dia juga mutabaah apa dia mutabaah mutabaah ni selalu ikuti perkembangan pegawai-pegawai dia dia tulis surat dia minta maklumat yang penting dia sentiasa mengikuti perkembangan tidak kata pakar sudah gitu dok ha. jadi bila orang nak orang terima jawatan maka saya nama kata balahum kitab menulis watikah perlantikan wasikah perlantikan dan orang ni pun kena terima dengan tanggungjawab itu dia kalau kita kat angkat sumpah lah dah sumpah jawatan depannya dia beritahu agung ke depan apa ini kata Apabila dia tulis surat jawatan, dia akan panggil beberapa orang sahabat-sahabat di kalangan muhajirin, ansar supaya menjadi saksi pelantikan itu. Allahu Akbar. Itu betapa telitinya Sayyidina Umar di dalam pelantikan. Yang ketiga, layak tapi Umar. Bukan setakat pemilihan wasiat ketika pelantikan tapi dia juga masih lagi menyiasat apa orang betul ke tak betul jadi bila berlaku dakwaan tuduhan kepada saat ini maka saya nama hantar bagi penyiasat ke kufah Iraq, pergi tanya setiap tempat bagaimana dengan pemerintahan saat Alhamdulillah majoritinya kata baik belaka kecuali jumpa satu tempat ni tempat kita ni kan yang keenam kita jumpa satu tempat Bani Absin Hok ni ya kawasan ni dia panggil kawasan tu kawasan bermasalah orang banyak masalah situ tubi'u um alal musyarabah siapa dia jadi ketua pun kerja dia duk kritik ketua Ani kita ni Pasal tu lah tempat kita ni, zaman kita ni pun ada juga pasal sini perangai lagu ni. Siapa dia lah jadi pemimpin dia, tak puas hati belaka. Ada juga. Puak-puak di Kufah ni, ni puak-puak geng, puak-puak absi ni, ada perangai lagu ni. Siapa dia lah saya nak umat hantar mari pun, kena kritik. Kita jangan jadi macam Ali Kufah. Kalau kita ada tak setuju satu dua, kita tengoklah satu dua yang tak setuju, ni doa akak baru hasa ke bukit hak kita setuju ke? tak betul berlaku walaupun orang buat betul ha, ini satu penyakit nama dia jadi Sa'ad bin Abi Waqqah ni seorang sahabat yang besar seorang yang terawal masuk Islam dan orang yang mustajak doa tiba-tiba senang-senang kau orang yang tak setuju dengan dia ini kita kata bahaya jadi kita kena hati-hatilah para jumaat sekalian kalau orang yang banyak sangat duk kritik tak betul-betul ni. Dia kata memang kita kena kritik sebab kita jadi pembangkang, kita bangkai-bakai biar ada faedah. Jangan duk bangkang semua benda, kalau tidak beratlah kita ni, kan? Yang ketujuh Sayyidina Umar ni bukan mudah-mudah nak terima nak diperbodohkan oleh orang, tidak. Sebab itulah masyhur daripada kata-kata Umar lastu bi khibbin walal khibbu yakhda'uni itu kata-kata tapi anda tengok dalam takhrib dia kata kata-kata Iyas bin Muawiyah ataupun yang betul yang ada di kalangan ulama salah kata lastu bi khibbin walal khibbu yakhda'uni aku ni bukan bodoh bukan boleh diperbodoh-bodohkan aku mana umat ni orang cerdik sebab satulah dia hantar mari beberapa orang ke Kufah untuk pergi menyiasat betul kata tidak dakwaan puak-puak ni pergi ke masjid ni tak ada habis kampung dah masuk kecuali masjid Bani Absin barulah jumpa tua tua dia pula orang yang tidak dikenali cuma orang kampung panggil dia Abu Sa'dah Usamah bin Qatadah jadi Usamah bin Qatadah ni dia kata olehkan kerana tuan tanya kami jawab dia bangun bangun pun berani juga dia kan berani depan-depan saat tu dia buat tuduhan Allahu Akbar apa tuduhan dia tengok yang ke-8 dia kata saat ni la yasiru bisariyah oh. tidak berjalan dengan tentera mana dia ni masa jadi malah lah hantar tentera dia duduk relax di istana oh, itu, itu tuduhan tidak bagi harta dengan baik itu dia panggil tuduhan dia dan tidak menjatuh hukum dengan baik. Hak paling berat kali. Dia kata apa? saat ini yusinu salah, tak pandai salat. Apa lagi tak pandai salat? Sahabat Nabi besar, tak pandai salat. Masya Allah, tabarakallah. Maka saat radiyallahu anhu telah memberi jawapan. Hak lain-lain itu dia tak jawab mana. Tapi hak tak salat tu dia jawab lalu pada Sayyidina Umar. Eh Umar, wallahi aku telah melakukan salat bersama Mereka seperti solat yang aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam solat Apa lagi yang tak kena. Ah. Oh. Adapun tuduhan jahat dia ni eh ha? uh, tiga perkara itu maka dia telah dijawab alhamdulillah orang-orang kupoh yang baik-baik kata tak ada eh. Saat ni betul betul belaka? Eh, kita ni kalau dalam negeri Kupoh ni 100 masjid ada. Satu masjid dia tuduh nak pakai hak mana satu ke 99 mestilah pakai 99 kita boleh zaman kita hari ni zaman kita hari ni pelik satu ahli karyah ni ada 2000 orang ada surat layang daripada sore 2 hak tu hak jadi eh 2-3 orang yang bagi surat layang tanyalah ahli karyah lain betul ke pegawai kita ni tak betul akhir jadi kita lah jadi tak betul ha, tengok ini masalah Allahu Akbar yang kesembilan Saat walaupun dia orang hebat Tapi dia tidak menggunakan kedudukan dia Kita kena ingat dia ni sahabat besar Orang yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla Menjadi sahabat yang terawal Dan Nabi SAW telah bersabda saat fil jannah Salah seorang sepuluh orang yang jamin masuk syurga Mau main-main dengan dia Allahu Akbar Maka saat doa tiga perkara ingat balik doa saat ini yang pertama panjang umur panjang sungguh umur pakcik ni panjang sungguh umur pakcik ni eh kita ni kalau dia lama sangat panjang umur berasa penat adalah tu tak? sakit kawan-kawan anak beranak mati habis dia cokoh sore lagi duduk eh panjang umur orang tua ni susah juga kalau pergi surah masjid tak ada dah gu dia mati habis pergi kedai kopi nak buah tak ada dah generasi yang duk main tu duk tolak tu dua botol tak ada belaka dah hok duk main tanya telefon pula lah ni ada ha tak belaga guh nah orang panggil tak makan lain susah hati dia Allahu akbar kata di Abu Bakar Al Qadi Abu Bakar Abu Bakar mautul aqran haddal arkan ingat kata-kata ni mautul aqran haddal arkan mati habis kawan-kawan kita ni kita rasa lemah dah nak hidup. Tak ada belakang dah kawan aku. Jangan main. Yang kedua, italatul faqri wa atil faqru. Doa dia panjangkan fakir dia. Masya-Allah. Fakir dia ni hidup panjang umur sesak pula. Eh, susah hatinya kita. Nah. Kalau panjang umur kaya kan ramai orang minat. Tuan-tuan Ni banyak orang kada minta dengan orang apa serabut tengok mari pula dah orang tua tu. Ha. Lain macam. Yang ketiga yang kita yang paling sedih lagi ta'arraduhu lil fitan dia ni telah terdedah dengan fitnah. Apa boleh buat? Kata di rawi hadis tadi, aku tengok saat ni dah lah duk minta sedekah ekok si, duk tepi jalan pula duduk duk kosek orang perempuan lalu Lalu budak perempuan duduk ngosek. Ni saya impak demo yang kasut. Bahasa orang oh, tua tak reti. Nah, hinalah dia dengan sebab itu. Allahu akbar. Baiklah para jemaah sekalian. Yang ke-10 yang terakhir. Huna latifatun muhimmatun satu perhatian yang bersangat besar. Masyhur daripada kata-kata para ulama luhum al ulama masmumatun. Daging para ulama itu beracun lagi para ulama ni beracu ulama yang betul lah ulama rabbani kalau ulama hok mengaku ulama bawa ajaran sesat itu wajib atas kita kena dedahkan kalau tidak macam mana orang nak tahu dia sesat kan itu lain tapi kalau ulama rabbani yang telah di apa ni dibentangkan maklumat dia ajaran dia bertepatan dengan Quran dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita duk main-main je cari penyakit kata di pengkaji ni kata seorang bernama Ash'hab bin Abdul Aziz Al-Amiri dia ni kuat sangat duk cerita Imam Syafi'i apa jadi Imam Syafi'i naik pakai lagi dia tak tahu duk mana Ahmad bin Abi Duat Al-Mu'tazili tanda nama ni orang orang sejarah ni. Ahmad bin Abi Duat ni dia ni berpegangan dengan Al-Qizah Mu'tazilah Dialah yang membuat fitnah kepada Imam Ahmad bin Hanbal al Saya Sehingga Imam Ahmad dipukul oleh Raja Mu'tazili pada zaman dia Kata di pencerita ni, Pemukul ni, pukul Imam Ahmad Kalau dia pukul gajah pun mati Tapi Imam Ahmad sabar Masya Allah, Tabarakallah Al-Farkah Taj Al-Fazari Telah memfitnah Imam Nawawi Imanawi naik pak langit. Al-Fazari tak tahu duduk mana. Kita kena ingat Orang duduk fitnah kepada ulama Rabban ini. Cari penyakit pula tu. Ha, ingat. Gini kira apa yang terjadi kepada Abu Sa'dah. Bila dia fitnah sahabat-sahabat yang besar. Maka fitnah itu makan diri. Panjang umur dia. Hidup dalam kepakiran. Hina. Duduk mai Duduk mengita anak perempuan orang. Wal'iyazubillah kita minta belindung Allah Taala daripada fitnah-fitnah ini. Baiklah, berakhirnya kisah kita kisah apa ni? Hikayat fikah kita pada kali ini bahayanya fitnah dan berhati-hati dengan doa para aulia Allahissolihin. Yani insya-Allah kita nak kenal wali bukan dengan pakaian dia, bukan dengan tasbih besar dia. Kita kenal wali Iaitulah dengan amalan dia kepada kitab dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah yang dikatakan aulia Allah. Kalau mengaku wali semaya apa dak tak sah. Itu bukan wali itu nama wala itu nama dia. Baiklah para jemaah sekalian tamat dulu kita break di situ. Insyaallah kita sambung lagi kisah kita yang ke-31 dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai.